tangki itu tangki air pipe. Oke, jadi apa yang kamu kena buat adalah pertama di sini dekat kolom A record 1. Ya, dekat kolom A record 1 letak kamu yang mouse begitu. Dia mesti di situ. Dalam Microsoft Excel, bila kamu buat analisis frekuensi, ya, ataupun kamu buat mode analysis, tangan mo na nampak. Siapa jatuh statistik? Dia kan kamu kim data kan? Ya, data history. Habis tu. Dia sedikit berbeza antara SPSS dengan Microsoft Excel. Cuma dia punya output itu bersama. Sama. Apa objektif kamu? Ialah kamu tengok tentang pattern pola apa? Antaranya yang boleh tengok tentang pattern pola ni adalah mode analysis. Mode analysis. Ataupun kadang-kadang kita katakan frequency analysis. Analysis ini kekerapan. Dulu kita susah, kita kira satu-satu kan? Jadi kita kesilapan. Dan sekarang ni ada satu modul dalam Microsoft Excel dikatakan sebagai untuk keluarkan maklumat mode ini pengulangan. Maksudnya objek itu atau sifat itu ataupun variable itu berapa kali dia berulang, kekerapan dia. Jadi kita gunakan dalam Excel dikatakan sebagai pivot table. Tapi syaratnya mesti letak di sini kelasnya A1 di sini, mesti di A1 kita punya itu. Mesti letak sini, mesti ditulis sini A1. Ya, syarat dia. Pergi dekat mana dia letak? Dekat insert. Dekat insert. Ada ujung itu pivot kan? Dulu masa kami di UN, kami kira manual untuk kira cross-tab analysis. Yang ini dia boleh buat kekerapan, dia boleh buat mode, dia boleh buat analisis jadual silang. Jadi kita mau tengok antara satu pun boleh ubah dengan satu boleh ubah, berapa kali kerap dia berulang, kekerapan dia berulang, kan? Kita buat cross-tab. Jadi dia boleh tengok satu dengan satu, satu dengan banyak, banyak dengan banyak. Kita boleh tengok. Tapi dia ni macam juga korelasi, tapi korelasinya dia diukur dengan bermula dari 0 hingga 100%. Dia ada tahap. Yang ini dia dekorelat juga, tapi ditunjukkan dengan bilangan kekerapan. Kan kalau korelasi kita buat hubungan antara satu variabel dengan variabel, dia dinampakkan kekuatan sangat lemah 0 hingga 3. Misalnya pada pengkelasan dia kan. Itu korelasi. Ini pun lebih kurang korelasi, tapi dia tunjukkan hubungan menggunakan kekerapan. Itu kadang-kadang kita tunjuk dalam bentuk graf antara hubungan ini dengan ini.
Okey. Dia tersusunnya? Tersusunnya 1, 2, 3, 4 ni. Yang lain pun ikut sama susun. Kita buat spatial analisis teruslah. Okey, kita copy demografi dengan syarat dan kampung ini sama urutan dia. Control test plus. Dengan hidayah khusus kita copy itu, ini sama dengan rekod di sebelah. So dia mesti ikut urutan. Sebab ini respon tadi, nombor respon ini penting. Jangan ubah. Supaya nanti kalau kita copy, dia senang dari copy paste dan jadi urutan sudah. Ya? Okey, contohlah. Kita mau tengok. Set dulu kelasnya. Masuk set kamu ni. Okey, contoh sekarang ya, kita mau tengok kekerapan setiap kita punya konstan, kita punya variable itu mengikut kampung. Contoh kita mau tengok. Okey, dalam analisis, asas analisis yang kita keluarkan dia punya analisis kecenderungan. Apa dia kecenderungan besar? Central tendency. Ada dua asas. Satu kita mau tengok dia punya serakan, satu mau tengok dia punya musat. Kita mau tengok data satu di mana dia cenderung untuk musat. Atau musat ialah contoh. Kamu bila saya tanya umur kamu kan, ada 20, 21 kan. Jadi bila kita tengok purata, cenderung dia berpusat kepada rata-rata sini ialah umur 23. Jadi 23. So ada yang sebut 21 tahun, ada 21, 23, ada yang 27. Bila kita kira-kira dia cenderung untuk memusat ke umur 23 tahun. Ya? Ini dikatakan sebagai average purata. Ada orang tidak menggunakan purata sebagai asas untuk melihat tentang di mana cenderungnya umur-umur di sini. Dia gunakan U50 median. Kan? Macam mana dapat median? Kita sudah macam kita buat satu-satu. Kita buat kemarauan. Kita cari nombor yang ke 50%. Ambil nilai itu, itulah umur. Jadi mungkin dapat 24 tahun. Kan? Bila tengok yang ketiga ni, kita gunakan mod. Banyak-banyak sini kan? Umur mana yang paling banyak sekali berulang? Kan? Oh, dia dapat sini umur 22 tahun. Mudah-mudah semua kan? Jadi kita boleh gunakan kedua-duanya. Tapi mesti ada justifikasi. Kenapa kamu guna mod? Kenapa kamu guna purata? Kenapa kamu guna median? Tapi kebanyakan kajian menggunakan purata. Di samping purata, kamu kena keluarkan maklumat tentang serakan. Serakan boleh ditunjukkan dengan julat. Apa julat? Melihat tentang max, min, minimum dan max. Di tengah-tengah itu adalah purata. Dan dia boleh ditunjukkan juga, serakan itu ditunjukkan dengan nilai sisihan. Kenapa? Apa pentingnya sisihan kawan? Kelas. Bila kemana sudah datang? Kamu sudah ada statistik kan? So ini basic ni. Ini basic. Sebab kalau kamu tak faham ini, kamu tak faham kamu punya data tu. Kamu pernah tengok? Kamu pernah belajar di fakulti apa? Kamu ajar statistik? Subjek fakulti dah belajar statistik? Ya, tapi ada. Berarti kaedah penyelidikan ini tidak boleh dicampur dengan kaedah penyelidikan. Dia mesti statistik bisa, kaedah penyelidikan tidak bisa.
Sebab tidak cukup kamu belajar tentang statistik. Itu yang saya tengok kadang-kadang saya baca kamu ada masalah. Saya tengok macam tidak paham tentang konsep statistik yang kamu. Ada yang membuat soal dia belajar sendiri kan? Kebanyakan tak. Sebab jumlah jam belajar statistik tidak banyak. Kamu tak faham. So asas data kamu nak faham taburan nomor. Asas data taburan nomor. Bila masa data kita boleh digunakan, iaitu paling kuat 63% berada dalam range satu sisian piawai. Ini satu sisian piawai. Jadi kalau kamu nampak SG kamu semakin membesar bila dia, berarti dia punya serakan data kamu jauh. Semakin kecil kamu serakan data, semakin melompok dia punya data. Maksudnya kalau contohlah kajian di grup, contoh kelas A ini kita kaji tentang umur, contohnya umur. Dia punya sisian piawai, contohlah purata dia 21. Satu kan, dia punya sisian piawai sama dengan 0.05. Ataupun kita katakan sisian piawai dia katakan sama dengan 1. Di grup B, purata dia pun 21, tapi dia punya SG sama dengan 3. Contohlah kan, tapi kamu tidak akan dapat 3. Maksudnya ialah, apa maksudnya? Ini dia punya purata ialah 21. Jadi dia punya sisian piawai, bila kamu analisis data kamu dalam kumpulan itu, dia punya range umur itu antara 20, so ini plus 1 kan, 22 pula 20, ini X, ini sisian negatif. Jadi range kamu umur di kumpulan B, dia rata-ratanya 63% terdiri daripada 20 hingga 22 kan umur dia. Tapi yang ini dia punya range sama dengan 21 24. Ini berapa? 21 ini 18 kan? 17 kan? Jadi dia punya jarak jauh. Dia terserak punya data. Di dari segi analisis, dia tidak berapa normal bila kamu kaji. Kan sebab bicara umum terlalu jauh. Sama juga dengan data kamu. Kan? So data yang bagus bila dia punya data kecil. Dia punya sisian kau. Jadi maksudnya dia punya lingkungan umur itu normal. Jadi maksud apa-apa dapatan kita katakan bahawa persepsi orang sama sebab dia punya umur itu lebih kurang sama. Ini 17 tahun, 24 tahun ada sudah yang masih muda-muda, punya pemikiran. Jadi dia punya jawapan itu mungkin boleh dipersoalkan lah, sebab dia punya jumlah umur itu terlalu muda. Ini sebab kenapa kita tengok demografi. Kita mau tengok normal atau tidak kita punya respon. Okay. Jadi kalau dia besar, ada masalah. Kalau kecil, itu yang sesuai untuk kita guna dalam membuat keputusan. Maksud keputusan kita tu mungkin akan betul berbanding dengan ini. Okey, di mana sudah? Kenapa sudah melebar ke situ? Okey, jadi kita mau tengok dia punya hubungan. Contoh, saya andaikan ini sudah dibuat proses pemurniannya data ini. Tapi nanti kita akan tengok. Okey. Nah, telepon di share. Sekarang okey. Pergi dekat sini. Pergi dekat dekat okey saja. Pertama ialah kita mau tengok kampung. Betul? Kosong punya program. Sekarang ni yang keduanya ialah kita mau tengok dia punya sini. Ini count. Tengok ya. Count. Kamu betul 45 responden? Betul ya? Count. Maksudnya dia kira tentang berapa bilangan responden, berapa bilangan data situ. Tapi kita tidak mau. Kita mau dapatkan maklumat kecenderungan membesar dan kita tidak masyarakat. Jadi kita mau buat yang pertama
ialah untuk bil yang pertama. Bil yang pertama, bil 1 kita mau tengok berapa min, berapa max, berapa purata, dan berapa dia sisian dia Y. Bil 1, bil 2, bil 3. Kan? Lepas tu kita tengok dia punya average. Okey. Jadi sekarang ni dekat sini, kamu tengok dekat ada value sini. Klik dekat sini, kita tukar yang mula-mula dekat value field setting ini. Kita pertama kita mau cari yang min dah. Berapa minimum? Okey. Kosong. Ada kosong tak? Takkan bil kosong. Ada kan itu yang rumah yang tak guna Kalau tidak guna baik, kita jangan dia akan beli kosong. Kosong ni maksudnya kosong ringgit bang. Kalau sebetulnya beza di antara kosong ringgit dan ini tidak ada maklumat lah, tidak guna. Apa? Saya tidak boleh kira. So, dia tak ada bil, jadi kena ada bil tak boleh lah. Jadi ini isu dia. Jadi kamu nak balik semula, cek data mana kosong. Jadi ini kena delete. Ya, ini delete. Jadi kena cek balik di mana kosong. Jadi apa yang kamu kena buat? Macam biasa, pergi dekat sini, klik all ni kan, pergi dekat data, pergi ni, pergi dia susun by bill, smallest to largest, okey. Itu kosong ni. Kenapa kosong ni? Ini kamu kena betulkan. Apa kamu kena record? Kena record balik lah. So bil mana boleh kosong? Kita ada maklumat. Di bawah tu ada TM juga. Okey. Jadi buat TM. Paling senang ialah takut dia beza kan? Kamu copy je si ini. Ini semua ni. Di ya, dan maklumat kita save. Mana sudah save tu? Ctrl S. Okey, lepas tu ini tak apalah. Tak apa, tidak sentuh dia punya tidak ini nombor responden tak tidak tersusun tidak apa. Ya, yang penting letak di atas sini. Pergi dekat balik sini, dekat insert ini, di pivot table. Tapi syaratnya yang tadi tu kamu kena delete ya. Yang mula-mula kita buat yang sheet baru tu kan? Sebab kalau kamu tidak delete, dia masih memori dia tu masih ingat yang data lama yang belum kita modify tu. Jadi nak delete ya. Sebab kalau kamu tidak delete, dia akan kira kosong tu masih ada. So dia masih ingat lagi dalam komputer. So itulah kamu nak delete yang nanti. Saya sudah delete tadi kan. Kalau tidak dia akan kamu kira macam tak dapat apa. Jadi mesti modify ini, save, lepas tu buat baru. Lepas tu okey, lepas tu kamu tarik kampung. Lepas tu bill. Okey, ini count kan. Pergi tukar dekat sini. Tukar kepada value setting. Sini ada banyak analisis statistik ni. Ya? Tapi kita mau analisis kecenderungan memusat yang asas dengan yang analisis serakkan. Pergi yang mula-mula adalah min. Kan? Jadi jika kosong, minimum untuk bil yang pertama adalah RM29. Kan? Maksimumnya berapa? Jadi kena ada lah satu kotak untuk apa ni? Kampung lain tu. Kampung lain. Ya? Kalau tidak bolehlah kamu buat. Di sini kamu buat bergosong. Kan? Lepas tu sini buat lagi lain satu ni. Ni kan ini apa? Tongkat. Kan? Jam 9 tongkat berapa? 10 dan seterusnya. Kan? Dan di sini kamu ubah sekali lagi. Cari dia punya max. Max. Ada yang 50, ada yang 102. Kan? Ini 50. Yang ini 102.
2. Itu bila yang pertama. Kan? Lepas tu kamu tukar. Kemudian pergilah cari dia punya sisian piawai. Values pergi cari sisian piawai yang average, purata. Purata dia RM37. Jadi sini purata dia RM37. Yang ini purata dia berapa? 54. Ya 54. Ya. Sisian piawai dia berapa? Dicek dekat sini. So ini standard deviation ini, STD. Oke, itu dari sisian piawai. RM11 berapa? RM11.15. Yang ini berapa? RM30. Dia punya sisian ya. So itu dia punya besar. Penting kan? Dia punya data ni besar. Dia punya maksimum RM100. Dia punya minimum. Yang macam ini RM11 sebab dia punya kecil juga dia punya range ni. Dan buat yang lain. Lepas nanti kamu buat lagi punya purata ini keseluruhan. Itu yang pertama. Contohlah kasih. Aku tunjuk sudah lah macam mana transfer. Okey, dekat sini saya katakan deal 1. Deal tiga. Lepas ini yang kita katakan min, max, purata. Lepas tu kita katakan efisien piawai. Lepas tu profit ini di sebelah. Ini kamu katakan bergosong. Ini kamu katakan apa? Tongkang. Okey, jadi bila kamu dapat contoh lah kan, ini tongkang, kamu copy segala, copy, Ctrl C. Ctrl C, itu apa? Berkosong kan? Copy, paste. Lepas tu yang ini, kamu klik balik sini. Ini kalau saya kira tu, pergi dekat setting, pergi dekat min. Okey, min dia di count. Di count dia. Ringgit berapa sen? 2 sen. Ambillah 2 titik kan, sen, pakai sen. Sorry, nilaikan jadi min. Pun min. Lepas tu tukar lagi sini. Ini values. Ini next. Ctrl C. Next. Next. Lepas tu pergi cari purata. Mana purata dia? Average. Ctrl C, dia punya average ini. Jadi ini kamu pergilah highlight ini kan. Pergilah dekat sini, pergi set number 2.42. Itu baru pertama. Lepas tu dekat sini kan, kamu klik dekat sini, saya nak ambil 1, ambil 2, sini 2, tanya dia, jadi masih count kan. Pergi dekat setting, pergi mula-mula dekat ini. Ini bil kedua 40, bil ketiga tongkang 9 lah kan. Okay, kamu dapat. Border, mana border?
sekarang itu min, lepas tu pergi max. Oke, next copy itu next. Lepas tu pergi cari dia punya average. Average dia RM44, kemudian ini 51, kemudian dia punya sisian piawai count STD standard deviation ini RM6, ini RM30. Dia pergi lagi yang ketiga. Kita tak mau yang ini, kita mau pilih yang ketiga. So kita mau kuratakan yang tiga ni. Lepas tu values. Min berapa? Min dia 12. Ini min 36. Lepas tu dia punya max itu yang ini, jadi dia punya average 55, average dia boleh 45. Ini sisian piawai ada kecil. Oke, bila kamu dapat begini tongkat ni kan, baru kamu pilih rata. Maksudnya keseluruhan daripada keseluruhan data itu kan. Average puji dekat sini tanda campur average kan, jadi kita tahu lah ini kita kurungan enter, lepas itu tarik. Jadi dia punya kesimpulan ialah kalau kita tengok daripada 3 bil itu, daripada ketiga-tiga bil itu ya, dia punya min bulanan antara 29 hingga 36 dan purata keseluruhan untuk minimum jumlah yang paling rendah dalam bayar lebih kurang 35 secara puratanya RM35. Manakala yang paling banyak antara RM52 hingga RM50 hingga RM60 ataupun secara puratanya RM54. Jadi maksudnya orang bergosong di bil antara 35 hingga 54 secara purata sebulan. Tetapi secara keseluruhannya puratanya 42. Rata-rata keseluruhan itu RM42. Begitu juga kalau kembanding di tongkang, dia punya minimum lebih rendah di sini dan ada. Jadi kalau kita tengok di sini, cara orang guna air bergosong dengan di tongkang ini berbeza. Di tongkang ini bergosong ni dia punya cara menggunakan ni macam dikurang sama kan, dia dekat-dekat ya, so dia punya bulat ni tak jauh kan? Tapi di sini dia punya range RM10 paling minimum, macam wujud orang yang terlalu berjimat kan. So purata dia orang guna 42, jadi 42 berbanding dengan ini jauh kan. Contoh kan kamu tengok dia punya seratan. Mesti sebab isi rumah dia kan sikit doktor bukan dalam komedi mati ya. Macam biasa orang muda di rumah ke. Itu yang kamu kena tengok nanti isi rumah. Ya, kamu kena tengok isi rumah. Betulkah yang RM10 ni mempunyai bilangan rumah yang hipotesis kita katakan semakin kecil bilangan ini isi rumah, semakin rendah dia punya jumlah air. Betul atau tidak?
Jadi setakat ini tanpa maklumat lain tambahan kita katakan bahwa terdapat perbezaan yang jelas penggunaan air di tongkang berbanding di. Kalau kau tak cukup RM10. Jadi kenapa dia Pagi-pagi kenapa dia begini? Data-data dia begini. Kamu kena jelaskan kenapa. Antaranya mungkin kamu kata isi rumah dia berbeza. Jadi kamu kena tengok betulkah bilangan isi rumah di tongkang itu berbeza? Kan berbanding ini. Berapa purata isi rumah di tongkang berbanding dengan di sini? Kan? Sebab kita punya teori ialah bilangan isi rumah itu mempengaruhi jumlah penggunaan banyak layer. Sikit-sikit lah. Jadi kalau kita tengok nanti dapatan kita yang RM10 ni dia punya isi rumah 6 orang. Tapi yang ini isi rumah dia 3 orang. Kenapa banyak berak? Kenapa? Kan? Ini mungkin kebaziran, mungkin bocor air. Sebab literatur ada menyebut kan, walaupun isi rumah dia sedikit tapi bocor, rupanya bocor kan. Ini kenapa sikit? Satu mungkin dia jimat, satu ialah dia curi air bang. Ada payah satu lagi. Mungkin. Kamu yang boleh bagi jawapan, kamu di lapangan kan? Kan? Jadi justifikasi kamu yang boleh buat. Kamu mana tahu, kamu yang di lapangan. Tapi yang jelasnya dari segi penggunaan air berdasarkan pada bilangan harga bil yang dibayar terdapat, dan di sini pun kita sudah tengok latar belakang responden. Di sini macam dia punya responden ini responden yang homogen, kan homogen. Ini responden dia tidak berapa homogen sebab dia sisian piawai dia besar. Kan? Kita punya eksperimen. Okey. Ini contoh. Contoh yang kedua saya mau tengok dia punya modalis. Apa yang dasar modalis ini? Ingat pada 1, 2, 3 ingat? Urutan. Hah? Apa ni 1, 2, 3 apa maksudnya? Yang kegunaan okey. Yang ini paipan. Contoh kita analisis ya. Kita analisis ini. Okey, kita mau tengok urutan penggunaan air ni. Okey, ikut berkosong. Tapi ini kita mau mana tadi urutannya? Mana tadi tu? Berapa tadi? Yang ini? Oh, baik. Kan kita baik kan? Dan bergerak air itu ada urutan kan? Ada kan? Oh, tadi kita baik kan? Okey, kita tengok ni lah. Kita tengok antara apa namanya ni? Ini. Bilang capaian kan? Okey. Kita mau tengok peratus capaian air milik kampung. Tengok ni. Ini mana sudah? Okey, bilangan capaian. Di sini apa jadi sini? ABB kamu tengok ya, ABB ada BB 2 kali, berarti ada salah kiin ni. B 2 kali, berarti ada kemungkinan D ada space kan, jadi dia akan baca 2 kali. Dan sini ni apa? Yang tadi kita kata pipe ke bukan air? Pipe. Apa dia punya situ?
kita kena revise balik lah. Sebab B ada 2 kali. Okay. Jadi kita kena ulang. Jadi kita kena buang ni. Kita copy dulu ni. Kita copy dulu ni. Ini saya ceritakan berbanding apa ni? Ini dapatan yang pertama. Lepas dia ini kita kena apa tiga ni? Oh, jadi kita kena buang balik sebab ada masalah dah data. Itu kolom berapa tu? Capaian kan? Okey, pergi balik dekat di apa ni? File. Pergi dekat sini sort by data, sort by apa tadi tu? Ini kan biasa capaian. Okey, mana biasa capaian ni ya? Jadi sekarang ni dia ada masalah kan? Dia ada masalah B kan? Dia ada 2 saja. Bongkar itu. Okey, jadi kita tarik siap Ctrl C, copy di situ. Berarti dia sudah sama. Kan? Kita copy yang atas supaya dia sama dengan bawah. Tapi yang C tadi ada kan? Okey kan? Jadi kita akan tekan S, kita pergi balik atas, Ctrl di dekat sini. Okey, data insert pivot table. Pergi balik macam kampung. Lepas tu mana sudah bilangan capaian. Bilangan capaian dekat kolom APE. Sudah sampai. Belum. Kenapa ada 2 ayat ni? Sekejap ya, saya tulis tarik A, tarik sampai A. B saya tarik, C saya tarik. Okey. Lepas tu pergi set. Mana kita kena sebenarnya? Okey. Jadi sekarang ni data insert pivot table, pergi dekat kampung, pergi dekat capaian. Okey, ini dah sudah pergi dekat sini. Jadi ini pattern dia, taburan. Saya contoh satu saya. Jadi yang ini ni kita kena, yang ini kita kena convert menjadi graph. Jadi kita copy ni, Ctrl C kita bawa ke sini. Paste special, paste nilai value ya. Okey. Jadi yang ini saya letak di bawah, so saya mau convert ke peratusan. Kita mau pakai daerah ni, peratusan untuk daerah ni kawasan kan. Jadi sekarang kawasannya ialah yang ini plus nilai 16 bahagi dengan berapa bilangan eksponen berkosong? 18. Jarak setelah enter. Lepas tu yang longkang plus 21 bahagi berapa bilangan eksponen? 27. Jarak 100. Enter. Jadi ini kamu pergi kasih kecil dia 2 titik, 1 lagi titik keluar, kamu tarik. Okey. Jadi kamu delete yang total ini. Jadi kamu highlight saja ini. Pergi dekat insert. Pergi dekat mana table kamu ni ini. Kita tengok ini ya. Kamu pergi letaklah nama dekat tadi first. Kenapa? Oh. Kejap.
kelebihan 100%. Baru kita tengoknya. Ini 100%. Maksudnya tadi kita nak transfer, kita mau tengok ikut partial. Bukan itu sedikit tunjuk. Jadi kita mau tengok di sini apa yang kita dapat data tadi. Jadi yang A itu maksudnya A. Tuh, di situ. Maksudnya. Apa yang maksud situ A? So sini dia pro. Hah? Lancar? Di? 12 jam. Kita katakan 12 jam lagi ya kan? 12 jam. Lagi? Si? Selang? Selang hari. Yang ujung? Itu jangan. Tapi ada jawab juga. Jadi kalau kamu tengok metode yang berubah kan? Jadi apa yang kamu nampak di sini adalah dari sini masalah mengikut ruang. Masalah ikut ruang. Data labels. Okey. Daripada sini kamu tengok yang paling bertumpang dengan bergosong ni ada masalah ya. Okay. Sebab ditunjukkan dengan lebih daripada 50% responder mengatakan lancar. Hanya sebenarnya kecil saja mengatakan masalah. Iaitu 75% mengatakan ada yang kena 12 jam, ada yang kena 9 hari, ada yang kena 9 hari. Tapi di bergosong ada jugalah responden yang mengatakan berlakunya satuan iaitu selang apa di tengah ada. Kenapa tu? Selang sehari lah, selang sehari. Jadi dari segi ekstrimnya hanya tongkang saja lah yang kalau berlaku catuan ada yang lebih dari 3 hari. Nanti bergosong kalau kita tengok hampir 90% mengatakan mereka sentiasa dapat hanya sedikit kecil mengatakan ada catuan, itu catuan lebih kurang dalam sehari saja, tidak ada lebih dari 3 hari. Kita mau tengok pattern dia. Dari sini lah. Jadi itu yang kita mau tengok cross step frekuensi kekerapan. Frekuensinya ini bilangan ulangan, tapi kita convert dari frekuensi dari peratusan jadi extend dalam bentuk peratusan supaya kita nampak. Jadi dalam tulisan kamu tidak masukkan ini pun tak apa. Yang ini orang sudah tahu. Tengok ini orang sudah tahu. Yang penting kalau di sini N sama dengan 45. Dan dalam kurungan tongkang berapa jumlah responden, tergosong berapa responden. Jadi kalau kita sudah tahu dia punya nilai responden di setiap kampung, letak ratusan pun sudah orang tahu. Nanti kita kira sendiri itu daripada bilangan responden. Jadi tidak perlulah kamu katakan 77,8% bersamaan 3 responden, tidak perlu. Cukup di pertama itu dekat metodologi kamu katakan di tongkang ini bilangan responden dia di berkosong, jadi tidak perlu lah berulang-ulang. Itu yang sampai kamu kalangan panjang betul kan? Sebab ulang 74% atau sama dengan 4 responden. Jadi tidak perlu lah sebab ini bilangan responden sebab 77 itu sudah mewakili tentang bilangan respon dari deteksi. Boleh? Ya, saya terus. Jadi daripada sini, convert ke sini, bagian peratus, inilah. Jadi maksudnya daripada data, tukar jadi maklumat, ini adalah maklumatnya. Jadi kalau kamu explain dalam pembentangan, tidak perlu kamu masuk jadwal itu. Ini saja kamu tenang. Itu namanya pembentangan. Ini kan?
kamu bukan membincang tentang ontologi ilmu itu, kamu bincang tentang dapatan. Dapatan itu, jadi orang tengok, oh ini tuh banyak, biru itu apa? Lancar, oke lah lancar. Ya. Dan seterusnya, kamu tengok juga yang lain. Jadi kamu tengok apa benda yang kamu keluarkan. Jadi tidak perlu analisis semua. Tengok benda apa yang kamu mau keluarkan. Keluarkan, kamu terapkan dalam kamunya. Cari yang mana. Mungkin kamu analisis dulu semua. Lepas itu tengok mana yang kamu mau keluarkan dalam bentuk poster. Kan? Poster. Inilah. Kan? Findingnya ini saya akan tunjuk. Kan? Lepas itu dalam perbincangan baru kamu ulas-ulas sikit lah. Kecuali dalam kamunya karangan, artikel itu sudah benar-benar. Soalnya itu yang kamu mengarang. Tapi dalam poster kau tak mau mengarang. Kan? Orang tengok, yang penting tadi pesannya jelas kan? Kamu katakan adalah apa tadi sih? Kamu letak. Macam kamu senanglah sebab ada dua kampung kan. Jadi yang lain satu saudara kamu pukul saudara. Kan? Cuma mungkin kamu di sini kamu bandingkan dengan grade 1, grade 2, grade 3. Boleh. Yang lagi, yang lain kamu buatlah. Ini saja yang kamu keluarkan. Ada soalan? Boleh? Jadi ada orang bilang ada sikit kamu bagi kalau poster kan ada sikit kamu bagi dalam bentuk jadwal, ada sikit kamu bagi dalam bentuk. Kalau kamu boleh bentuk peta, tunjukkan dia ada satu yang ada peta, pattern taburan itu. Kamu kelaskan kan? Pattern. Kamu katakan accessibility area kalau kosong itu kamu kelaskan sendirilah. Paling bagus kalau ada contoh-contoh soal literatur, kelas-kelas accessibility area contoh dalam mengisikan air kan berperatus tidak okey, berperatus tidak okey. Artinya kamu katakan, kamu kelaskan, okey lebih 50%, tidak okey kurang 50%. Okeylah. Kan kelasan kamu menggunakan Q50. Macam kita kelaskan adalah high flow, low flow. Kita katakan aliran high flow ni ialah lebih daripada 50%. Kalau kurang dari 50% kita jadikan sebagai low flow. Mungkin di sini kamu katakan masalah air kurang daripada 50%. Tidak ada masalah dari 50%. Kita boleh tekankan. Kemudian ini tengok peta-peta kamu. Kalau boleh kamu buat peta, kan? Graf itu di peta. Sebab poster itu menunjuk bagaimana kamu, kreativiti kamu. Dalam situ semua boleh. Kamu tunjukkan kawasan kajian, kamu letak kreativiti kamu. Jadi bila penilai datang, dia tengok saja, dia faham. Faham? Sebab isu yang dia kan. Sebab komunikasi poster ni, dia nak bercakap lah kan? Jadi bila dia nak bercakap, macam mana penilai mau so dia tidak tanya kamu tu. So 20% tu dia tidak tanya kamu. Dia tengok saja, dia faham tak? Kalau dia faham, berarti tercapailah dia punya komunikasi peta tu. Macam dia tengok peta tu tak bercakap dengan kita, tapi kita tengok kita faham. Sama je poster, macam mana kamu design, bila orang tengok poster kamu tu, poster tu dia memberi maklumat tanpa perlu dia tanya kepada pembuat poster. Satu lagi ialah saya akan tanya kamu lah orang lain. Kamu terang, kamu yang cakap 20%, 20%. Dipastikan kalau kamu buat begini ada tajuk. Tajuk itu tidak perlu ditanya, orang tahu sudah kan kamu buat ini. Tidak tahu kan besar pun. Terutamanya kan, ini dah apalah kekerapan. Kalau kamu tunjuk macam yang ada unit, graf kan yang ada unit. Ini kadang-kadang pelajar tertinggal. Buat graf, tapi dia tak letak unit di sini. Dia kata Q, contohlah. Ini tahun okeylah, tak payah unit kan. Jadi sini unitnya apa ni?
batu kah, kilometer kah? Sebab sini kena ada di bacaan ni. Apa maksud kilometer kah, batu kah? Mesti ada unit. Kalau kamu ukur objek ataupun realiti sosial yang ada unit, kena letak di atas sini apa unitnya. Dia menunjukkan apa? Ramai pelajar terlepas pandang yang kami diandaikan kami tahu. Kalau baca teks kita tahu lah, tapi kita graf apa boleh. Kalau tidak perlu unitnya 800-an. So kita sudah standardize unitnya ni dan berdasarkan peratusan. Jadi unitnya itu peratus. Tidak perlulah komputer peratus itu sebab kamu tahu sudah ada peratus itu. Kecuali dia ada peratus. Satu unit kena sama je kamu buat peta dan ada legend. Kita buat ni kan. Panjang lemah geografi. Kamu peta, kamu herod sana, herod sini. Panjang lemah kartografi. Kan? Kamu buat peta skala lari sebab kamu kasih begitu, kasih kembang begitu. Sebab kamu kasih pandang. Peta ni tak boleh begitu, kamu nak tarik ikut dia punya. Kalau bergerak atas, berdiri pun kena bergerak. Tak boleh kamu tarik tepi, tarik bawah tak bergerak. Lari sekarang. Contohkan mula-mula peta kerja begini. Mulai kena kompos kecil, dia jadi begitu. Ini betul skala dia. Ini lari skalanya. Selangkah kemudian tentu skala 1 km dengan 1 cm. Ini betul lah 1 km 1 cm. Ini betul lah 1 mesti. Selangkah mesti herotkan. Nah. Saya kalau baca sini mesti singkatkan. So kamu dikerti kan? Pernah betul ni pasal baca fotografi. Saya baca fotografi. Betul ni juga. Pernah dia ketemu. Sen satu fotografi. Sebab tu saya mencarakan selepas daripada ini. So kami dulu di UM ada satu chapter dinamakan kawasan kajian. Kawasan kajian. Ini yang membezakan tesis geografi dengan tesis program-program lain. Jadi kalau kita mau tahu tempat, itu ialah tempat kita ketemu. Jadi kamu kaji tentang lokasi. Tapi sekarang ni banyak latihan ilmiah geografi sudah ada peta ni. Sayangnya dia belajar peta, tapi tidak tunjukkan hasil kajian apa-apa pun dalam bentuk umum. So geografi itulah kita punya warisan yang ada sekarang. Jangan kamu tinggallah paling kurang ada satu peta dalam bidang ilmiah. Kamu diberti kan? Sayang. Okey, ini apa lagi? Kamu tahu lagi? Apa lagi kamu tahu? Jadi dalam punya poster sebaiknya ada yang ada dalam bentuk jadual, ada yang dalam bentuk graf, paling cantik itu ada dalam bentuk kamu tunjukkan peta-peta kamu sebut. Kalau tidak ada sila itu saya jelas saya mau tunjuk. Boleh? Jadi saya tidak mau kamu analisis pakai SPSS, kan? Sekurangnya kamu dapat nilai tambah. SPSS kamu tahu, Microsoft Excel kamu tahu. Sebab di dunia pekerjaan nanti orang banyak guna SPSS. Bukan SPSS itu banyak di dunia akademik. So banyak keluar nanti bukan tentu kecimpung dalam dunia akademik, kan? Kamu kerja di sana dan banyak menggunakan. Hatta sekarang soal sedikit pun kalau kamu kerja dengan United Nations, dia tidak analisis pakai SPSS. So data tu dia direct tu macam di link CSV nama dia. CSV. Bukan dalam Excel dan Excel dia diletak. Cuma satu untuk latihan ilmiah. So ini kita tidak buat ujian reliability test, kan? Kalau kamu buat latihan ilmiah, kamu kena uji dahulu data kamu ni boleh dipercaya atau tidak.
dia mesti paling kurang alfa Chromebus dia 0,7 walaupun ini lemah. Tapi dalam sorotan literatur untuk kajian sains sosial paling minimum nilai dia punya alfa mesti 0,7. Tapi sebagainya mesti dapat 0,9. Baru kita punya data itu solid boleh digunakan untuk buat keputusan. Tetapi dalam kajian-kajian sorotan literatur kalau dapat 0,75 ini mengenaikan boleh lagi. Kalau kurang daripada itu, tak boleh kamu buat, tak boleh kamu buat analisis. Apa yang kamu dapat itu tipu semua. Sebab tu, kalau kamu bentang, kalau dia tanya dapat kamu sudah kamu buat ujian pengesahan. Kamu katakan sudah, atau bukti. Dia akan tanya kamu punya apa? Itu yang saya tengok. So, kita ni belajar kaedah geografi statistiknya 3 kuliah saja kan? Tak cukup pun, tak cukup. Itu masalah juga. Bila kamu tak cukup belajar statistik, dia memberi implikasi kepada kamu punya ilmiah. Ilmiah. Kamu tak faham. Kadang-kadang kamu tulis tidak faham. Dia punya asas. Paling kurang kamu tak faham ini dulu. Taburan normal, kedudukan data, kamu punya sisian piawai kan? Di mana? Kamu punya data ni macam mana, Pak? Sebab kalau dia sudah lebih daripada 3 sisian piawai, berarti data kamu tu tak jadi itu yang jadi relativitas kurang dari 7. So tu data kamu sekurang-kurangnya mesti paling bagus mesti dalam lingkungan 1 sisian dia punya taburan normal. Kalau lebih daripada itu memang masalah. Tidak homogen, tidak homogen. Jadi kalau mau kasih homogen dia, kasih tambah lagi sampel. Macam kalau macam ini, kamu punya sampel kamu tidak homogen, maksudnya sisian piawai ini lebih daripada 1. Jadi kamu kena tambah lagi sampel supaya dia berada dalam taburan normal. Itu ya cara kaedah dia untuk kasih normalkan kamu punya sampel. Maksudnya kalau kamu uji lebih daripada 1 sisian piawai, kamu turun dari sampel yang lain supaya dia bisa nampak. Mantul kamu jumpa tu, dia dekat dengan nilai rata. Yang lain kamu dapat 30 tahun, 90 tahun, di sini dia 1 tahun, 23, 24. Data asal kamu dapat tahun, 40 tahun. Kan? Jadi untuk memastikan data kamu valid, kamu nak cari lagi yang banyak dalam ini, dalam ruang sisian piawai. Jadi kalau macam tadi, skor sisian piawainya 21, ini ukurannya 22, 23, carilah sampel 22 supaya dia punya data itu dia tidak terserak jauh, Pak. Jadi kalau bila tidak terserak jauh, dia punya pemikiran pun tidak jauh lari. Tapi kalau terserak ada umur 6 tahun, ada umur 66 tahun, memanglah jawapan kamu kan memang lain dia punya jawapan. Jadi kalau itu kamu gunakan untuk dapat buat keputusan, salah. Lain. Tapi kalau kemudian 1, 3, kamu gunakan lebih kurang sama ya. So itu fungsi dia sebenarnya. Ini fungsi dia kenapa perlu demografi itu. So kita mau tahu kamu punya sampel itu homogen atau tidak. Kan? Jadi tidak perlu kamu tulis finding latar belakang responden. Padahal dari objektif dia kan. Kalau tengok latar belakang responden dari kalau rata-rata kamu terikut dengan kajian sosiologi. Terhadap objektif kita, mau tengok. Coba kamu tengok objektif ini. Coba kamu tengok latar belakang responden untuk objektif yang pertama. Tapi bila saya baca, ada keluar dapatan kajian latar belakang responden. Panjang sekali cerita tu. Sepatutnya itu kamu jelaskan dalam metodologi yang kamu menunjukkan bahwa sampel kamu homogen, seragam, ditanggung secara nol, sekian dan